Anak raja pun ambil makanan sendiri. Netizen puji istiadat perkahwinan Tengku Muhammad, Tengku Natasha. Anak raja pun ambil makanan sendiri. Majlis perkahwinan pasangan diraja Tengku Arif Bendahara, Tengku Muhammad Iskandar Arai Ayatuddin Shah dan isteri Tengku Natasha Puteri Tengku Adnan pada istiadat berinai semalam berlangsung dengan penuh istiadat. Pasangan sejoli yang selamat diijab kabulkan pada Khamis di Balai Mahkota, Istana Abdul Aziz, Kuantan, Pahang itu sekali lagi menarik perhatian rakyat jelata terutama warganet. Anak raja pun ambil makanan sendiri. Menerusi perkongsian video dimuat naik pengguna TikTok Kramarif, jelas menunjukkan pasangan diraja itu dengan bersahaja mengambil makanan bersama tetamu-tetamu yang lain sehingga menerima pujian ramai. Tindakan pasangan merpati dua sejoli mengambil makanan sendiri di majlisnya tanpa bantuan pembantu majlis secara tidak langsung dijadikan sebagai contoh baik dan peringatan kepada masyarakat lain untuk lebih mementingkan adat dan adab. Anak raja pun ambil makanan sendiri. Kita baru jadi raja sehari, nak orang hidang siap dengan udang panjat cantik sangat warna baju pengantin, tulis warganet. Terdahulu, waris ganti kedua Sultan Pahang Tengku Muhammad Iskandar Shah bergelar suami kepada Tengku Natasha Puter dalam istiadat akad nikah di Istana Abdul Aziz, Kuantan, Pahang kemarin. Pasangan tersebut dinikahkan sendiri oleh bapa pengantin perempuan, Dato' Sri Tengku Adnan Tengku Mansor di Balai Mahkota, Istana Abdul Aziz dengan MES Kahwin Senaskah Al-Quran. Anggun dengan persalinan berwarna biru laut, selepas diijab kabulkan pada Khamis, pasangan pengantin diraja Tengku Arif Bendahara, Tengku Muhammad Iskandar Arai Ayatuddin Shah dan pasangannya, Tengku Natasha Puteri Tengku Adnan terus diraikan dalam istiadat berinai semalam. Pada Ahad ini istiadat persandingan dijadualkan akan berlangsung jam 8 malam di Istana Abdul Aziz di sini. Istiadat persandingan disiarkan secara langsung melalui dua buah layar besar yang disediakan di dataran Majlis Bandaraya Kuantan, MBK, dan sebuah layar di dataran bandar di Raja Pekan. Manakala pada 28 Oktober pula akan berlangsung istiadat santap nasi adap-adapan dan istiadat bersiram yang juga diadakan di Istana Abdul Aziz sebelum istiadat menutup kerja diadakan dengan acara menurunkan bendera istiadat menutup kerja diikuti dengan 16 das tembakan meriam. Tonton sampai habiskan apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ini.